Kenali Tengku Natasha Puteri, permaisuri dalam hati Tengku Muhammad Iskandar. 10 info menarik mempelai Diraja Pahang. Genap 2 bulan perkahwinan Diraja Tengku Puteri Raja, Tengku Puteri Afzan Aminah Hafizatullah dan pasangannya, FD Izzam FD Iskandar, Istana Abdul Aziz, Pahang sekali lagi menjadi saksi berlangsungnya istiadat pernikahan Diraja Putera Diraja Tengku Arif Bendahara, Tengku Muhammad Iskandar Arai Ayatuddin Shah. Berita gembira diumumkan media rasmi Sultan Pahang pada 7 Oktober itu disambut baik rakyat Malaysia. Malah, sejak pengumuman rasmi, warga maya tidak putus-putus memberikan ucapan tahniah kepada bakal pasangan sejoli itu. Majlis Adat Midodareni atau Majlis Suai Kenal sudah, majlis siraman pun selesai, ramai tidak sabar menantikan istiadat bernikah, istiadat berinai dan istiadat persandingan Tengku Muhammad Iskandar dan pasangannya, Tengku Natasha Puteri Tengku Adnan. Jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ni.